Hai, Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya, Nurhana Ismail, dan anda sedang menyaksikan Business Alternatif edisi khas untuk WIEF. Dan sekarang saya ini kini berada di Marketplace of Creative Arts. Dan bersama-sama dengan saya, tamu istimewa, beliau adalah pengasas Johor. Ya, kalau tak salah, kalau kita tak bertemu ramah orang Johor yang mengasaskan Johor di sini sebab WIEF diadakan di Johor kan. Bersama-sama dengan saya ialah Encik Azrafi Zaki. Yeah. Terima kasih kerana sudah bersama dengan kami di Business Alternatif. Alright. Baiklah, saya difahamkan anda sebenarnya dulu bekerja di Kuala Lumpur. Hmm. Kemudian berhijrah ke Johor untuk menubuhkan Johor ni. Kenapa dah elok-elok kerja kat KL, kenapa suddenly you nak balik semula ke apa ni, ke kampung halaman dan menubuhkan Johor konsep? Oh, okey. Masa tu I memang dah kerja kat KL. After 10 years I felt like macam ada benda yang I tak rasa puas hati lagi lah. Okay, looking back to my hometown, I tengok macam the apa nama development dengan KL dengan Johor Bahru macam memang lain lah. Kalau dulu kita memang ke depan, tapi sekarang kita agak ketinggalan. So betul. I just with few friends yang I kenal dekat Johor Bahru, and then I started, why not we try to do something to help the scene lah. The scene kan, nampak lively sikit Johor ni kan. So that kita dekat JB atau orang lokal sendiri inside Johor sendiri can have something similar to what KL is having. Cuma kita dalam kita punya acuan sendiri lah. Maybe the Johorian punya secara cara communicate lebih kurang lah. Okay, saya difahamkan kan. Okay, saya pun lihat ramai anak-anak muda Johor kita ni sebenarnya dah habis belajar, nak balik Johor dan bekerja. Tapi tak ada macam scene yang mereka merasa boleh menarik hati mereka. Bukan saya kata tak ada peluang pekerjaan, ada. Tetapi excitement cara orang-orang muda tu tak ada. Okay, berbanding yang apa yang ada di, yang apa ditawarkan di Kuala Lumpur. Jadi adakah anda rasa Johor konsep dapat melakukan sesuatu perubahan daripada apa ni keadaan yang kita lihat sekarang ini? Okey, kalau you tanya macam tu, kita balik kepada macam mana kenapa kita tubuhkan Johor konsep ni kan. Johor konsep tu is actually to create a platform so that all the youth dekat around Johor ni can meet up, ada satu meeting point untuk semua yang macam ada passion about something, you know, whether it's about arts, whether it's about business opportunities, atau whether it's about active lifestyle like fixed bike and longboarding macam tu. So kita kind of macam gather them up and then try to do an event. At the same time we try to promote things ourselves within our network. So kita nak venture out so that these people at least ada something to hang on to. Macam okay, we have this network, so kita berbisnes dalam network ni. So far after 3 years of developing this Johor thing, we kind of nampak the pattern and we think that this benda ni boleh sustain just as long as ada support from of course Johor has banyak di support oleh apa Ilda Iskandar Malaysia, MBJB and our UPEN Johor sendiri. So so far alhamdulillah, saya nak cakap dengan orang-orang yang nak balik tu, kalau dulu 3-4 years memang tak adalah benda yang macam fun to get in touch with, tapi now insyaAllah is developing actually, dah boleh balik lah. Okey, Zaki, dengan tertubuhnya Johor konsep ni kan, dan anda boleh melakukan pelbagai aktiviti yang boleh menarik minat anak-anak muda kita, especially anak-anak muda Johor lah yang berada di Johor kan. Bagaimana anda lihat aktiviti-aktiviti ini juga pada masa sama dapat menjana pendapatan bagi mereka-mereka anak muda ni yang nak berniaga? Okey, Johor konsep, actually kita macam saya cakap tadi, kita just sediakan platform so that everyone can mingle, and then at the same time kita ada event so that people from outside of Johor as well. Macam kita dah banyak event-event besar yang kita nampak orang Kuala Lumpur, orang Penang, orang Singapore, even orang Singapore datang ke event tu. So turut serta dan bukan ada orang yang Johor je. Bukan orang Johor je. Ada, so bila datang orang event tu, orang tanya Asobiah pula kan. Asobiah Johor ni kuat sangat kan, orang tanya tak nak takut datang join kan. Orang yang serta ini untuk orang Johor je. Actually memang tak ada langsung lah. Cuma Johor JOHO ada kat sini. So kita memang ada untuk orang Johor. Tapi at the same time the platform tu kita share.
to everyone, the networks, you see. Because kalau kita ada kabusia, kita ada interest, you know, kita ada lifestyle punya activity in one place, so people yang datang sekali, they will know everything about what is happening in Johor atau Johor Bahru lah itself kan. So pada I, kalau macam profit ke tak profit is subjective, because how do the youth mingle ataupun adapt to that kind of lifestyle, you see. When good communication comes good input lah kan. So kita good nak input output juga yang baik. Yes. So kita nak dia orang learn how to interact in a more organic ways lah. Organic bukan, dan juga lebih positif. Yes. Bukan setuju. Kena paksa kan. Ni kena buat ni, ini kena buat ni. Mereka memang minat sendiri. Yes. Benda yang mereka minat. Yep. Mereka jual benda yang mereka minat. Yes. Dan mereka promote benda yang mereka suka. Yes, exactly. Betul. Baiklah, Zrafi, kita akan cakap lebih lanjut lagi tentang konsep Johor ni, sambutannya, modal ke apa-apa ke. Selepas ini di Bisnes Alternatif, jangan ke mana-mana. Bertemu kembali di Business Alternative, dan tamu undangan saya hari ini khas dari Creative Marketplace bersempena WIEF adalah Encik Azrafi Zaki, pengasas Johor. Terima kasih. Baiklah, tadi kita cakap pasal macam mana tertubuhnya Johor, apakah aktiviti yang dijalankan. Baiklah, soalan saya yang seterusnya. Okey. Saya percaya masa-masa awal penubuhan Johor ini banyak halangan dan dugaan kan. Sekarang ni kita lihatlah banyak IRDA juga menyokong Johor kan, dan ada organisasi lain. Okey, dulu-dulu masa penubuhan saya percaya banyak cabarannya kan. Berapa apakah cabaran yang anda hadapi, dan maksudnya banyak modal yang anda keluarkan untuk menubuhkan Johor ni? At first, masa awal-awal penubuhan tu, me and with my 2-3 friends lah. And then kita orang, bila kita start untuk try nak buat benda ni, banyak betul halangan lah. Antaranya of course modal, and then satu lagi is of course kita nak try to start something yang memang tak ada anything at that time for us. Start zero eh? Start zero. We were like macam how to do this. So in a way kita fikir macam to do something we need to at least sustain. So sustain tu macam mana kita nak sustain kalau kita nak buat benda ni berterusan. So what we do is we actually created the brand JOHO, where we trademark since at the end of 2009. So daripada situ we try to varietykan that trademark to. The first thing we did was apparels. So macam JOHO punya apparel. Yeah. Kita cakap okay, let's try this. How to sustain, kita try untuk buat brand. So alhamdulillah dia punya sambutan sangat menggalakkan. Because at the same time dia orang actually kita akan buat event so that people can know what is actually Johor. Johor bukan just setakat JOHO, tapi it's a mindset that we try to build within our network so that people can at least love, respect and trust each other better. Before this macam susah nak dapat benda tu because kita tak ada meeting point. Betul. Bila dah tak ada meeting point tu memang susah lah kita nak berinteraksi kan. So bila dah ada meeting point, dia orang kenal each other, so we want to create more familiar faces among us. So after that barulah kita dapat macam bila kita dah try buat tu, and then maybe IRDA, maybe the whole state juga nampak what we are trying to do. So far alhamdulillah kita dapat bantuan daripada mereka. Bantuan bukan dari segi financial ke apa, tapi dari segi daripada support, you know. Betul. Lagi memudahkan kerja kami untuk merapatkan lagi youth kat JB ni. And then kita juga macam Johor try to think of macam mana lagi kita boleh sustain. And the thing that we do after that is we create one agency we call Johor Creative Agency. So what Johor we did, what we do is we actually give service to corporates, company, you know, to government agencies yang nakkan our inputs more on creative side lah. Macam lebih menarik contoh minat orang muda. Yes, exactly. Sebab kita tahu orang muda lagi ramai sekarang kat Malaysia ni kan. So macam kami fikir macam kalau kat Johor ni you want to attract orang muda, you kena macam sama level dengan orang muda kan. You tak boleh you nak try create macam ni, you punya ni macam ni, macam so dia tak balance. So what we do is we actually kita try to samakan wavelength that information so that orang muda tengok, cool lah tempat ni. I want to check this out. So macam tu lah. Okay, setelah anda susah payah membina credibility dan kepercayaan bukan setakat daripada organisasi yang membantu anda dan juga anak muda sendiri kan. Bagaimana anda lihat aktiviti-aktiviti anda jalankan itu berjaya membina kepercayaan orang ramai terhadap kekuatan Johor Concept? Apakah aktiviti-aktiviti anda jalankan yang menarik minat mereka? Okay, macam kita selalu buat events, tapi macam kita events pun banyak juga kita involvekan macam charity punya kind of event.
macam we did ride for charity where kita kumpulkan anak-anak muda and then pergi ke satu tempat charity ni and then kita do all the charity work for them. We main baling selipar dengan diorang semua kan. So at least we want to try to engage youth dengan charity punya activities as well. That's why macam penerimaan mereka tu so far because we try to improvise each and every event yang kita orang ada. So I think because of that lah, because I memang sangat cerewet lah dari segi kalau nak lepaskan macam events ke apa, I have to look at whether this worth it or not for the networks to enjoy, because I want something yang the best lah for the new generation in Johor Darul Ta'zim. Betul. Jadi kita sebagai seorang pengasas dan juga CEO ni kena turun padang juga lah tengok aktiviti kan. Memang kena make sure that at least the networks happy about it. True. Not something yang asal boleh lagi. Before this asal boleh je semua, mana boleh. Betul. Kan? We want to have something yang best lah, yang worth participating, worth you know engaging. Things like that. Perancangan anda seterusnya untuk Johor Concept? Perancangan lah. Kami nak try to go to every district around Johor Darul Ta'zim. InsyaAllah kalau boleh tahun depan nak settlekan another 5 district. After 5 district tu kami nak try go further lah. Maybe try to mungkin open something in Kuala Lumpur. Mungkin setiap negeri maybe. Mungkin ada konsep mereka sendiri kan? Yes, exactly. Kita kan? Memang Kuantan ke Kelantan lepas tu bergabung. Anak-anak muda seluruh negeri ni bergabung pula kan? Because one thing about yang I perasan macam benda-benda baru ni, bila dia nak masuk sesuatu negeri, dia tak tahu with who dia nak pergi jumpa untuk to get the most updated things. Betul. Kan? Kalau pergi ke sini, dia punya informasi still lagi 10 years back kan? So, apa yang relevannya? Betul. So, kalau misalkan tu kalau ada states, ada macam kami ni yang memang betul-betul jaga. Konsep. So, kita at least senang lah. Okay, mana kat contoh Kuantan. Kuantan nak pergi mana lah. Best lah, sub terus pergi kan. Betul. Ada network lah kat situ. Kita ada punya network kan. So far alhamdulillah kita orang network kami Kuala Lumpur, ada Sarawak, Sabah. Baiklah Encik Azrafi Zaki, terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama-sama kami di Business Alternative. Baiklah saudara, itu sahaja masa yang kita ada. Sebelum saya akhiri, apa kata kita lihat dahulu kod ini.